down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Marked a vehicle. Fall back to safe zone. Enemy down. Enemy. Enemy down. Haan nobde apda chala kon pro hai. Hello. Keep quiet.